Buskang jijugu April Shalmaribo, Shaltang Tripura Loksoba Asoktani Chongbarite, Nujidok April Shalmaribo, Shalka Tripura Asoktani Chongbari, Avano Kitigino, Shalka Tripura Asoktayo, Tipramota BJPT IPF Tinika Patai Nai, Moharani Kritisin, Devar Manako Fly Clinic Bagai, Namuk Paili Holeke Chongbari Awai Mungro Klaisagi Togo, Avagino, Shalka Tripura Asoktayo, Batine Moharani No Kaplai Clinic in Har Mungti, Ram Chandragat Constantine Shivo, Tipramota BJP IPF Tikatawi, Hati Kutumu Panda Klaileka Shonkola Hatibo, Aro Manjaka Amsini Emily Ronjit Devarma, Manjaka Amsini MTC Eba, TDADC Habongi, EM Suhel Devarma Kobe, BJP IPF Tinijuta Adon Rao. Thank you.
sini operas hawa CPM utama ini dekat apa? Bawa cahaya dari Maharani. Biar sertifikat atau mau AC sertifikat itu semua apa? Dengar yuk. Ada murkho, nanti siapa no? All over India election commission officer kau tak kau siwa? Nanti murkho mana biar AC datang AC negeri? Nanti siapa no? Election commission officer kau tak kau siwa? Tapi nanti saksi murkho biar jadi mas kau ini. Aman bela? Oh CPM tu nyaman ya kok sama pun dia bawa kau jodoh kani aisi. Sen, jadi Maharaja sen hamba bawa. Jadi oh hari ini sana bawa jadi Maharani. Baik ketemu sen bawa lo kiri. Kebang kebang mood bay. Sen bawa ini pun sana bawa jadi dua mana bawa kok sen lah. Apa jadi bukan sen muncul mata lah. Simbol kotor kok ya. Leader si kotor kok. Zekur party bantu leader si matter kaya. Party simbol matter kaya. Jadi kebang mah ini simbol lo dah tak leh. Jadi bantu bawa ni ada 20 posisi bawa dah hokka. X Y Z jadi ini lo hokka. Thai si kok sen kibul bebek kibul. Kintu. Jadi bukan kerana tiap ramadhan sama zaman ni, tiap bosor siku, tiap bosor payno, isu ke airport tu mereka, apa nama nama sekarang ni siapa? Tapi dia bosor, ayam bosor. Dari waktu ni, orang isu ke airport tu dani, jadi bukan kerana bosor tu buih mereka, bosor tu kami esaka, tahu mana bok hakala bok doy cerah boi, jadi mereka bok jadi cerah pelajar tu. Orang Malaysia dan orang Jepun, sama orang lagi ni dah. Beli mana tu itu? Tapi cuma orang mana? Jadi bukan kerana cerah pelajar ni, je. Dora asal je, bermah harus cakap kaya mani. Arah cenderung semua masalah cuma mereka cakap kayu. Tapi ni kan, semua orang tu semua tu peaceful semua. Apa arah cakap kaya jadi, kebangga baru, CBM baru, kemana baru benda. Arah tiap apa dah, parti bah, orkester parti si pelajar, kita kan masalah itu semua kayu. Resapnya itu, musanya itu, peaceful ni kan jadi cakap kayu. Cakap kayu mana tu, kau ni masalah tahu tak siapa ni, kau ni masalah siapa yang kau ni, kau ni masalah dah betul ni, kau ni nak tanjir ni, apa semua cakap kayu ni. Soba, resamu bisinti buat sobangu, boy semen bisinti buat sobangu, drama kaiman bisinti buat sobangu, suri drama bisinti buat sobangu, kebang mata ini sobangu, awam bapa ispuli coba, ciri bawa kerja jodoh mana coba kaya, tangan ikan bawa jodoh mana hamzah bu, apa jenis sidan ini naik, hari jodoh bu, ciri awak tiga ini semanan bagai, ciri tiba rasa ni ada kebang apa kaham kaham, tuh hilang kah, kebo kebo ni bersaro, usko tanjane, bolong bolong ini buat hamzah kah, kebo kebo ni bunga pahang susu, rep kayu buat hamzah kah. Jadi kebawa kaham kaham tujuh jenis ni dalam jalan sosaka. Jadi ini si tunan bagi. Siapa kaham tu bungsu? Tangan cina ekor kanan bagi. Jadi kebun ni besar tiga botol nak ha? Kebun kebun bunga ni botol ni malah sore dah nak ha? Nang ini? Kebun kebun ni besar tiga sekolah ni borong borong ni besar nak ha? Nang ya? Orang orang ini peace puni coba. Orang coba nak bawa kerja sini kaya malu. Awan bagi ni bawa kerja ni orang coba nak cara kritik ni borong nak ha? Resam musang pun bersih deh. Orang tanah tak pun bersih deh no. Lagi malu. Ya betul saya muncul kerja tu. Ni no orang tuja MP kandidat sih mana boh? Kendera sokar atau jajar sokar baca tu. Baru pun patah dia. Ya betul ni. Jini bumba kerani borong bay. Jini ras mata ni borong bay. Jini ras poliman je history ni form iman bersih tu. Jadi no orang ekornya cuti mana? Abang bawa jini bumba kerana. Jadi tangkap kau tiba hamil ni. Jadi baru kulup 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 bayar ni. Abang bawa jini bumba kerana sokar kerja ni. Kebawa orang kemen ka? Kebawa orang hamil kok seka? Kebawa orang tiada ya? Hebat hati dalam diri mukti sekarang kami mahu tahu. Tangan yang ker, bawa ke nafsu kita, kubu coba, biri coba di sini dalam jantipara tanjung ker, atau pada mukti maya pada jantipara tahu. Awan pada tiada coba ni implement pada ni, bawa ke barbar saya tahu. Jadi seperti pada itu, depan di jalan ini ada eswin sudah, semua orang sabu kening sahur tahu ni. Awan pada tiada busy bi, nanti nombor di sini teh tiada awam cahdi, berak tiada cuti usah ni mahu semua busy pun sabu dekat. Awan mahu kamu berak. Nerak simbol, nerak tiap ramadhan yang anggaran sese, nerak bahagian BCP, buat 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 ina. Simbol kotor kotia, kotor kotai leader sese, jadi leader kubur jaga us sokongan yang lain, right leader right place sokongan yang lain, abang macam maharani. Simbol kotor kotia, simbol khanai khanai, menteri khanai khanai, niat khanai khanai, kinto, cina odika, cina ha, cina right sese parman yang mana mana esii. Awan tu, cina orang kotor, land rights, political rights, culture rights, or subject tu. Jadi just bukalah cincin itu, kalau bukalah singa saja, bisingu je point to point jadi bagi demand tangan ni, abang jatuh dulu ni aku. Abang ni implement kaya bagi no, sembunyi jatuh tanjat kaya, sembunyi orang jago, jatuh BJP itu, Tipramot itu, IPF itu, CPM itu, je sekali bandu, jatuh Tipramot tanjat kaya ni bubar lah logo tangan ni dah naik, bubar lah kereta kaya bukir, kebawa berapa pun final, kebawa berapa orang jangan final, kaya bubar lah ni tak kah berapa kah. Oh dunia pun tiada tuh malah aja. Zebrangnya, angkara, kian gana, budi gana, maya gana, bebas siwo. Bono beritakya masih.
jadi dimana tanya. Ini oh coba bahasa bahasa perempuan semua no. Oh coba kita perempuan balik sini coba. Oh coba jauh tuan bagi no. Oh coba ini bisa berkhayal dong. Si pem khayal dong kongres itu jauh tuan lupa orang bagai oh coba. Tapi oh coba itu khayal jauh tuan lupa orang bawa orang habis kau ini. Nampak mudah khayal musuh lo. Hanya jauh bagi wo. Jadi tabrak orang itu. Jadi sehar bikin apa? Baru dimen khayal cinta je. SM ni situ pun kemana? Oh kita orang balik sini coba. Ini oh coba ini. Dabrak orang itu song, si cantik mama buat ini, soalnya lah harus buat ini. Orang orang, dewa di sem tu sah, Yesus dewa buat ini, harum khable, dewa di sem khable. Asal ngan orang ini buat mandiri sah khable, awak yang orang tu dewa tu ini possible buat apa? Dewa ini orang tu dewa mama ini sah dia, bagi ramalan perut ini je. Oh coba khable tu mana? Jauh tu tiap awak mana buat ini? Oh coba buat ini bukan sejenis bagi coba khable tu mana? Jauh tu lupa orang bagai si. Sebenarnya mana dapat sejia? Kebun mana ini sebelum bagi ya? Sini mata ni sano, sini tapi ni sano. Sekian lagi pun jati ni biru dia, pun dorong ni biru dia, pun rasa dan biru dia. Sekian orang dengan bangsa, orang sebab kalau ini bukan bar bar saya tu. Awan tu pun confused tanda. CPM tu tak boleh lihat, Kongres tu tak boleh lihat. Time tu borong nak, sini BCP ni, sini Adam saya tengah, dia pun saya tengah. Sara India tu, West Bengal tu di posisi tu hai borong. CPM cengal mana? Ini korak sama ramai sahaja semua ni juga. West Bengal. CPM komen tak? West Bengal ni korak tak? Kalau komen lagi, di Prabowo, Ekor tu ni MLA tu mana? 2008 sih orang gay, zero MLA naik. Tangan tu CPM komen tu tak mungkin. CPM kah? CPM komen tu sangat mila jah. Yang every election orang gay, payah, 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 payah. Yang lemah sih orang gay, tak apa dia orang rock, kalau tak jah, kalau ayo, case kita komen tu, tu semua sahaja tunggu kah. Tapi yang gay, borang aja kalau CPM. Ini Kongres tu, kender sokong saya tu, orang siapa tu jenis MP tu, sokong boleh ni tu, kat zaman kat cinti perasaan, gori ber sokong sokong, mana cinti orang gori ber, kau sekitar berapa ni guys? Awan tu kan, senjika, senok siok mana, korak sana tu, orang macam cinti buat dah, zeli kan bersih tu cinti, cinti mata, skota, lembab, kumasa mana ni senjiru kemana? Awan tu kan, cinti political rights ni ada kontrak tu, cinti cinti land rights itu, cinti kekhas agar mana, semua jadi orang kata macam macam hari hari ni jangan film macam ni, jadi politik rights itu si, tiap hari mana ni, ada tuan mana ada tuan, abang ni sebab sekarang implement kalian gay, sebab buka barang lagi orang tunggu, sebab ini cawat lagi nak buat, or ekonomi sembuh ya, sembuh implement kalian gay, awal ni tiada apa dorang, cini state buat cini menteri korang itu, tahu cini MP buat kena gay, tahu cini bah, cini jauh tu ni dah tu tanjuk leh. Tama CPM, tama BJP, tama Tiprahmota, tama Kongres, tama IPB. Jauh tu Tiprahsero, tu muzik thangzang ibu orang lagi tengah. Semua implement kereta visi dia, tak kita cina orang mana yang macam implement kereta mana? Awan bela, parti tak tahu tu tak berok. CPM Kongres siapa ni tu? Semua Tiprahsero ni mana macam sihir muzik thangzang tu orang mana? Oh thangzang visi tu orang semua mampu. Awan bela, ini buka kerja, asal kos kerja cawak kalai pemani. Tiri cili bagas sekolah se airport ketua mana, or airport ketua mana sudah kita implement kena. Ambil ni, tiri cili apa sahaja, tinggi problem tu, lama ni problem tu, karen ni problem tu, jodoh je problem tu mana ni. Abu sebab sekarang, jadi cili MLA betul mana, anggota betul mana, abu nak sok mana bagai sebab sekarang jodoh kan sekarang mahal bagai ni. Tapi tahu, oleh sebab mana korang, edition terus je, tiri edition polis bersama airport ni terang mana, abu ni teacher terang mana, kebanyakan jodoh terang mana. Awan tu, orang tera bawa, sen jauh tu kanjeng mata mai, jadi lama ni tini problem tu, lama ni problem tu, hospital tu mau karen kerai, karen tu mau doktor kerai, doktor tu mau nurse kerai, kemana tu jadi, cikun jadi issues ni tu mana jadi apa sahaja, senapan sok kerengai, korak sa kerengai, jauh tu pahal tu senapan sampai ni mai, tangi kerengai, kau kau tu mau pahal kerengai, sahal tu mau pahal kerengai, sahal tu jadi mana ni mai, awan tu, ini orang siapa macam siapa tenda tu, kau kau tu siapa tenda tu, jadi buka kerana. Kongres CPM hanya sahaja, sementara hamzah ke logi ni sahaja yang jinna nama ay. Enggak mana? Enggak mana? Enggak mana? Enggak apa? Enggak mana? CPM Kongres bukan hanya sahaja, sementara itu sahaja yang bukan hamzah yang jinna nama ay. Apa kata sementara ciri bukan kerana tekeh bukan sahaja maya, apa sahaja yang kumpulan ini teruskan mahasi. Apa ini? Ini orang terawa, ini jawab hati pandok hanya. Jadi jauh tu ramzan dah untuk bosan, am awal no request kena, dia ani bishas tunggu, final sabis tarik o, jadi maharani kritis ini jawab mana, bot dom mario, kebang kebang kebud ribu, sendu record kali ni sendiri o, tapi sendu already kuplai misal,
sir, Biplob Dev Ji Bhai Ji Maharani Kirti Singh Dev Verma for already complaining sir. That was a huge margin that complained Khadi Bagaji Singh Nashra Ido. Tanya yang kaya, take a sipro, Jiri Bhubat Raji Ram Chandra Rukun Belagina Hamza Gu. Tanya Hamza Gu kaya, Thana Ay Dhyaya Dhamuni Shio, Jiri Maharas Kumai Prabha Dev Verma Bhusa Bhuro, Jiri Jindhi Apano, Harati Prabha Ram Chandra Rukun Highest Boot Ruhu. Takpada Ibu Chana Hai Kino, Highest Boot Ya, CBF Kashman Boot Kere, Only Maharani Kirti Singh Dev Verma Boot Ya Bhuro, Jiri Jotpa Rukun Kya Bhuro Kya Bhuro Kya Bhuro Kya Bhuro Kya Kebang-kebang bubik keplainya, sini jawaban kau semangat itu, hamba.